sih mesin yakin di situ ya kok. Boleh. Api bodoh Kristi ya kerama macam ini kekeran nih, ini pada pain berarti honda itu mahina gahana wa, hina gahana versi sama ini keran nih. Apa yang mitra ini bagi menu kita jakin deh ini sih. Honda itu, misalnya honda itu hurul ganda ban, nahum kita mah ganno nih, honda? Ganno, ganno nih alur nih. Meki, api honda itu gawu ganno. Mami ya. Jepsi chicken nih aja, mana yang piti dewa tuh mebila dino ya alur. Ya, api channel lagi belu hamba umur itu kisi paduan nih. Pulih lalek kali ini. Kepada dedah kau lagi kos tiak game macam meeting kerana kan bulan kau dan lain. Bahasa kung ratu nukila adil nama yel. Bahasa ya bukan tu. Galah matu pite mal pipin. Galah matu pite mal pipin. KFC chicken pada kini nak kawal alwe dia terima kira. Kita mana demi ada alwe. Ada asa kemudian mana muka kita yang nonye kira ni aku nak korang macam mana risk kita kapi ada kerana ni. Dia api dia price dia. Kalau matu pin. Price dia kerana kami higge udah alwe ini kan ni. Higge bila kita ini udah KFC kan. Api itu ini muka tu sebab yang ni baru nak kadal kan yang nonye dia kapi ujian mana tiket itu ujian nak dan nol lah umbu. Aku nak korang macam mana pin ni. Oh muka kalah kan ni kanci dia gat tu yang lumi. Aku nak kadi ni mekaran ini. Wow, kurul lo dikak kena malam perih ni. Gee kurul lo? Api anda macam api ada hadan ni, wedi katawan ni. KFC chicken tamai macam hadan ni, ni KFC api dah macam kade KFC ni. Metin patuh bayar untuk ni. Kita mana? Kita mana kah veteran? Buru kiri, jalur under. Ini, ena? Api apa? Pasar ni. Bayar kau mu? Tiada gani kau wedi mah mood ya. Ada api KFC chicken tamai. Tamai hadan ni, ni alwi, chicky bam bam, chicky bam bam. Mee, ini, api baru di kegainnya. Baru di kegainnya. Baru di kegainnya. Baru di kegainnya. Ya, baru di kegainnya. Ini tak kepala kan? Jadi api na, baru di kegainnya apa pernah lo nebah? Hemat dah, mee kiri segi gila, baru di kegainnya. Api baru di kegainnya, lah. Ena, meteri itu sette mu jalu eh, mee versi. Amu tu feelingnya jalu eh. Dikira tu sette lain super KFC chicken resepi ada ni jalu eh, mai saya. Aku ni ready, dengar umur. Eh lah, setem jalu eh. Abi baru ikhyan lah, meteran setem ah. Makin latar jalu ni, ni payah aku muda, dino muda payah ni ka. Ini orang ni, abis baru ikhyan ikhyan lah, tiada jalu dan tawat kalur lah tiada orang danau ni, abis light teriin tamai scene ni ni dah ini, eh? Mana tu hotel ni? Simon bang, kita malam ni habis siat tiada orang kagak chicken ni kiri cak. Buli mah jalu ni, buli mah hotel. Jadi abis chicken. Adik aku hotel hotel kan? Mister tu kagak pertama dah chicken. Ini saban dah ni pak, saban dah ni pak. Adik saban dah ni pak, ini saban lo tu yang orang ni modio. Amma gay beti. Kalau adik hotel hotel kan, ane ini ada. Ane ini ada dan Simon hotel pergi sulu mana kamangi ni. Ini pas tamai, ini chicken tiko hotel ni tamai jalu ni ane mister kapi chicken KFC chicken kano jalu. Dah aku mister kano kya? Mister kapi ni lah. KFC king kat sana palos dah kan alur ni palos dah. Tapi saya nak kata ikan. Sulu muda lagi yang mereka mekhawar kerana kat sana alur ni. Hold on. Kebarat ke? Jangan saya mana ini kat tarangnya no. Kebarat ya lo. Mama ini light tegak, mevi ini rusak ni anu ni muka apa? KFC recipe, ganan ni kebarat hujan. Nah, ini kan secret recipe anu. Dah itu anu ini dia ada. Chicken tegak tapi dia agak tapi kok botol lagi nama je. Apa mevi kita kaham pernah dia pisang kotu apa lagi? Mama mevi light tegak tussa kita taninya game makan ni alu mevi. Light tegak tussa kita taninya game makan ni alu. Saka bum bum, dadam badan dom petas, dadam badan dom petas, dadam badan dom petas, dadam badan. Ini payah ku hati lalu mevi mood ya. Iya bang, ini chicken ganda ya bang. Dadam badan dom badas, dadam badan dom badas, dadam badan dom badas. Ikan apa set lain? Superi KFC chicken resipi ada ni alu eh, walau beli eh, walau asa hitler resipi dah mampir gini di kerumah deh. Walau beli chicken dia, di kerumah set lain dah. Eh, muka tu bang, mek takal itu. Ada bina kiri suruh buat kena. Takal itu sih bina kiri. Ya alu eh, deh orang deh chicken dia dah. Tapi waktu dah angga apa? Walau balnya di muka tu deh, waktu dah angga lagi lah. Waktu orang ni sahaja mai dah ni, eh dah ni barang yang mereka ni, lunu tiga dah ni, lunu teh ni ikan marak kita ni, mana ni, dah lah mereka kontak kita dia no, no ini dia ni, mereka kalah,
Tiga kepala tiga nol fridge ke sana. Oh, season ini tiga nol pada yang season. Eka itu eka tanya marinet. Eka hadan nanti ada yang ne alu. Sudulur di sini, kami kapan kapan ini. Ingguru. Ingguru, mati ini. Karabu ini. Orangnya. Jadi, di Honda Sami per darshana di negara kami ini. Simon is on fire. Kela tis pura. Jadi, scene lagi ini. Shodi. Dah, ya tinggal. Aduh. Aku juga ya tinggal. Nih, guru mati udah sini nanti. Guru ya kok mahal, ya hamil dah nih. Dahana kok. Ya kok mereka mem KFC juga nih. Dan mereka hantar mem di sana. Salah kan nolnya alu ya? Oh kok udah nengkala mem. Donggal hanya mem. Hantar dah mem apa? Cuti ya, teman telenya di sana. Mau netta okelo meke powder rehe mati ya nawa. Mem sudulunu powder, ringguru powder rehe mati ya di nawa. Atau itu mode hujan lah. Mode ya. Walaupun mereka talangan na amaru netter ber, ini walaupun powder kira jadi dia nama. Jadi api mereka awal tu pahak kita train kalau mai saya mau ini, api mereka free of charge jual di kira ini. Api mereka guru musti ya, guru musti ya macam. Awang kau mungkin guru musti ya. Api dia nama mereka dana dia kira dulu mereka channel lekar rai dia api mereka netter malu pun. Di aku lah mereka channel lekar patang kat terdeh ini api maje saya mungkin ke dakshita di ke pain dalam walaupun jam. Apa ke action di kemarin? Ini kohen ni bang, apa itu? Angkat eh? Angkat heavy lah di nada mami. Serius sila, ada ni. Orang serius sila yang aduh ni. Apa dakshita? Apa? Hamba dah mu serius sila balakan ni bami. Aduh duduk ni kepala tu mu serius. Mana mami dia nak hold ni? Ayuh, angkat nada ni. Okey mai. Apa? Angin mat ien none macam ni, kereta ni berani. Angin mat kapan none? Angin mat kapan none? Nika angin ikat anak kapal hari anda. Hamba terima kapan none? Betul tak kamu? Ini kamu ni tu. Angkat nak tu nama. Icara tu pasal apa ni? Oh, nama ini. Ikan asal ni kamera tu ikan. Ikan gagah kapan tu? Gagah, betul tak gagah tu ni? Ikan gagah tu mana tu? Jalur ni dekat ni gagah kapan tu ni? Gagah. Meri kan? Gagah ni meri. Meri nama meri guru ni kan? Meri dia nama meri. Meri kan? Tapi meri kita mai macam mister ni hadan ni. Mereka rahas kuat tu orang karwat kian ni pak. Mereka ni tahu ni. Dia kan lagi kadang bila dia, bukan ni. Mereka ingat tu hadir lagi ni. Entahlah muka agak la. Muka agak. Apa dah ni? Mereka entahlah ni. Bari. Muka muka. Aduh, tu suatu hari dia ada ni dah ni. Team soda bila macam tu. Entahlah ni dia ada. Suatu hari ni kan dia tu entahlah capa agak la dah mai. Mereka kan boleh. Kamera kerana ini tania tin tapi kapan ni ni? Apa chicken ni kami, hotel lulu waktu ni, ni mana kawan tin ni alu ye? Orang pain waktu ni. Sugar hotel lulu tin orang pak. Sugar lulu ni.
වැඩේ කරන්නේ අපේ කියන දේවල් අහනවත් දන්නේ නැහැ මොකද මේ වැස්ස වත්තේ හුලනොත් නේ අද හොඳට වැස්ස මේ වැස්සත් එක වත්තේ හුලන තියන බුදු කියන්නේ වත්තේ හුලන අමන්නේ මල්ලි දෙවල්ලේ හැලෙලි තකදුන් හොඳට පොඩි වෙන තරමට තමයි හොඳ මොකද මේක බාම් එකක් ගන්නනේ බාම් යන්නේ මේ සෝරි මොකක් පේස්ට් එකක් පේස්ට් එක අපි ගොඩාක් රිස්ක් එකක් කරන් මචං මේක කරන්නේ හොඳේ මට පේනවා ඇති හොඳටම හින ගහනවා හින ගහන වැස්සේ තමයි කරන්නේ මෙන්න මේ ටිකක් මේ විදියට මේ ටිකට එකතු කර ගන්නවා යාළුවේ අම්මේ යාළුවේ මාර විදියට අකුණු කරනවා යාළුවේ සෑහෙන බය පට්ට රිස්ක් එකක කරන්නේ මචං දිගටම සෙට් එකේ ඉන්න සුපිරි KFC චිකන් රෙසිපියක් දෙන්නේ මගේ සයිමන්ගේ තෙත ගාතිය තිබ්බහම මචං පොඩ්ඩක් අවුල් වෙනවා. ස්පී ගාතියට එන්නේ නැහැ. ස්පී ගාතියට එන්නේ නැහැ. මේ විදිහට දැන් මං අපි මේව මචං මේ අවුරුදු ගණන් පළපුරුද්දෙන් තමයි මේ ඔව් ටක් නදාරිස්ලා. දැන් අපි හොඳට තෙත මාත්තු කරලා තියෙන්නේ. දැන් මේ චිකන් ටික අයි මේ විදිහට දානවා ආර පේන ඇති තෙත ගාතිය හොඳටම ගිහිලා තියෙන්නේ. චිකන් ටික ඕකේ මචං චිකන් ටික පැත්තකින් තියන්න. දැන් අපි දැන් අර මැරිනේට් කරන්න ඕන ලැබෙනේට්. ලැබෙනේ නෙමෙයි මැරිනේට්. කරන්න ඕන ටික මේ තියෙන දැන් අපි මේකට සුදු ලුණු ඉඟුරු ටික දාලා තියෙන්නේ සාමාන්‍ය ඔකට තේරෙනවනේ මේ විදිහට සුදු ලුණු ඉඟුරු දාන්න කුඩු දිනවනම් සාමාන්‍යයෙන් මේ සැන්ද නේ තේ හැඳ වගේ දාගන්න දැන් අපි ලුණු තේ හැඳි 1යි දෙකක් දෙන්න වාගේ ඔන්න ඒක නැහැ තියෙනද සාමාන්‍ය ලුණු තේ හැඳි එකමාරක් දාන්න ඕන ඔය විදිහට යාළුවේ වලට තේරෙනවද මම කියන්නේ ඊට පස්සේ දාන්න ඕනේ යාළුවේ මොනවද මිරිස් මිරිස් කුඩු තේ හැන්දි දෙකක් දාගන්න අපි දෙකමාරක් විතර දානවා අපි පොඩ්ඩක් අර සැරට බර මිනිස්සු හින්දා මෙමන් මේ දෙකට නැවිලා කරන්න එපා මුගේ උසර තමයි බා මෝ වීඩියෝ කරන්නේ ඕඩෝ උයන්න නෑදී අකෝ නැවිලා එපා මේක කරා ඊට පස්සේ ගම්බිරිස් කුඩු ඕනේ ඒ ගම්බිරිස් කුඩු නෙමෙයි නෙමෙයි තියෙන්නේ කැටද හරි ගම්බිරිස් කුඩුත් මේ වගේ කුඩුම වෙන්න ඕනේ කුඩු මේකේ කැලිත් වගේ තියෙනවා අන්න එහෙම ඉතින් කුඩු බලලා දාපන් ඔයක තමයි කුඩු ඒ ඔච්චර දාන්න හරි හැඳි දෙකක් දාන්න ඕනේ උනට අපි හැඳි හතරක් දැම්ම තුනක් දැම්ම යාළුවෝ බලෙන් ගන්න තුනයි මොකද කියන්නේ පා යාළුවන්ට ඊට පස්සේ මේකට ඕනේ වෙනවා විනාකිරි විනාකිරිත් මචං තේ හැඳි දෙකක් ඕනේ වෙනවා එන්න මේ විදියට තේ හැඳි කියද දෙකමාරක් දෙකක් කරන්න ඕනේ දැන් ඊට පස්සේ ආරක බටේ ගහගෙන බොන්නේ නේ නෑ බටේ ගහගෙන නෙමෙයි මෙන්න මේ විදියට ෆ්‍රෙෂ් මිල්ක් මම කියන්නේ නෑ නෑ හරි හරි ඵලයන් ආසයි බා ආස නෙමෙයි ආසයි බය මට අරේ ඉතින් ඊට වඩා මම දෙන්න ආ මම නෑ යයි බා මේක ලීක්ද ඒ හරි හරි අන්දන් ඇටි ඇටි මේකේ සාමාන්‍යයෙන් මේ සැන්දක් ඔය බටේ ගහන මේ තමයි දාන්න ඕනේ ආලුවේ ඊට හොඳට මේ විදියට පේස්ට් එක හදා ගන්න ඕනේ ආලුවේ මිශ්‍රණය කර ගන්න ඕනේ ආලුවේ දැන් ඉතින් දැන් මේ වාලට පේස්ට් එක වාලට පේන ඇති හොඳ පේස්ට් එකක් ඔච්චර දාන්න ඕනේ පේස්ට් එක මදි නැත්නම් ගියේ වෙන්නේ නැහැ ඒ හින්දා ආලුවේ හොඳට මේ විදියට පේස්ට් එක ගන්න ඕනේ මොකද මේ චිකන් එකේ ගන්න මෙන්න මේක දැක්කද වාලට පේන ඇති හොඳට පේස්ට් එක තියෙනවා සුපිරි ලස්සනයි මේක ඉතින් අපේ ස්පෙෂල් පේස්ට් එකක් මචං ඉතින් ඔයගොල්ලෝ මේ ඔක්කොගෙම ඇති නේද ඔව් ඒක ඒද තමයි ගහපන් බල හොඳට කලවම් කරන්න ඕනේ යාළුවේ මේ විදිහට මේක තමයි මචං KFC එකේ රහස් මෙනු එක ඉතින් ඔයාලට අපෙන් විතරයි මේ වගේ මෙනු එකක් දකින්න වෙන්නේ ඉතින් අනිවාර්යෙන් ඔයගොල්ලෝ හදලා බලන්න යාළුවේ බොරුද නැද්ද කියලා හොඳයි මේක මේ අර හොඳට මේ තවත් මොනවද සුදු ලුණු ඉඟුරු තවත් පොඩි වෙන්න ඕනේ හරිනම් පොඩ මේකේ ලොකු වැඩි ගොඩක්ම හොඳයි පවුඩර් එක තියෙනවා නේද පේස්ට් එක මචං මෙහෙම වෙන වෙනම එක එක ගන්න පුළුවන් නැත්නම් ඊට වඩා ලේසි නේද මේකෙම හොඳට මේක උඩට දාලා මිශ්‍ර කරගන්නයි ඕනේ ඒ ඔක්කොම දාගන්න ඉතින් ඔව්
May pain na yung kulang tama yung mga pain na outlaws ka pain na minimum transparent ka pain na yung kano kulang tama pain na ano yung marinate kagano niya alu laminate ano yun laminate kagano niya alu ni laminate na may bul marinate buru at rugan nung dekor may dito hamak yun laminate ang kohe daban pain na chicken na pain na ham manchurian magbigay ka laminate kano manchurian Mewin neta na, hundre chop keran nol neta miara chop demi hundre mewin kudu keran nol. Tax keran nol. Oh, neta mewa ke ete ete wakiti inu kula, hebei ikit, wena ma rahak macan niki. Sigrat ready ya rahawin na puluang. Oh, mage widi rahadagan ne. Tete kem keran nol. Ini sama ne, pei hatrak kita tiagan ne. Pandi tanya tuwe bang, kina widi ra keran ne alu ini mei pei deka pei ak. Pei baga kia mati la gan ne ba, pei deka kuperi ma. Pei tunak kuperi ma. Aku lagi pei baga tiagan ne ba, pei tiagan api komat nega pei tunak kita tiagan. Oh, api ete kam piti better hadan na tiino tau. Tau kuda kada tiino. Orne alu deng api chicken ne kada marinate pei nade fridge ke dala evi la tiin ne. Api ete kam api itu kan dah me sudulu nu dekat kapakan orang muka tu piti better dekat orang ni kan wah ini ada kaling kiu lagi me aliyu wah ada me sudulu nu mana powder reh makan nak pulau na wadat mo honda macam ni tetap meka ada api hati hari itu mah me pudin neti hinda bodak keti gaya na wah ini kan garan yang keli keli tiye nu tiye na wah ini wah ada dakin neti ni ada marinate kerana dia mak ini pulau na powder reh gan na tetap meka honda tu blender kalla honda tu diaru ina hada gan ini ocher langkal eh macam mana langkah lagi ni? Mama ni memang pedak ker. Lasan tu short terdini tu. Lasan tu. Kehari. Terus memang ke? Pihi parak kita mana kan? Ayah ini kerja. Palapuru tu tiada macam ini tinjeng. Walau pain ayah tinjeng. Apa palapuru tu kau mesti jalan tu kau mesti kian making bagai making alur ini. Dek hari hari. Tepang. Ini. Untuk mana memang ini dek? Untuk chop keragangan orang mungkin mana? Lihat-lihat keragaman ini sehat. Untuk ada mewi di hadat. Kadang ada happy di mewi lagi rasa happy di macam mana mana taste yang kita wajib lo. Atta dah balan ni tidak mewi di hadat. Kalau balan, orang ini ada powder dalat balan. Bandaran, diwenda, atre happy na mewi di hadat agak. Jadi kat api istana ini hadat nanti kamu dah mayalui. Mewi di hadat dalat ada gan ni tu orang pot tani kamera keluar no yalui orang pain mewi. Minci kolai sudulu ni guru tega makan tu yaat ni bedi mati na muda. Dalam ini dia tu kita chop kerangan mana yalui. Ia ni sudulu. Tiham tak dah kan mana hari tu? Kebara ham dan ini. Kebotak peri pura dah no spicy kat sini. Api tu mana? Api dah ada KFC ke macam spicy kira kat sini mana? Anne bagi kat tempat ini normal. Kita kau ni mesti pun tak. Beri nuk tega pun tak. Dah lah. Yalui. Dulu. Lepas se lunu mesen di mesen ini making bahagia kita dah nampak ready mal lunu ready kerakan ni pak itu top set pun nak buat. Jadi naik kiri kocer ada, mana kau? Mesen ada. Kon tahu ni, ane ibat kop bahagia kerakan ni alui. Mereka kop yang kita macam koker kita logolot tak? Ia mana kan nama aru na? Mewi dia tak? Kalau mewi dah ni macam honda tak ada, mewi crispy kat dia tak? Chicken ni ke no ni? Orangnya. ये बात दम माँ चुरोगे वैसे साई मंटर रहता रोटी हाथ देने दिया आप पीड़ी दिया आप पीड़ी आगो दिया आप पीड़ी जाए यालू मुलाक रहना था ना इधर से पाम पीड़ी दम माँ बागे ओपो बागे आई आसम होता है ना पेट भी आने बुक्स करने के अभी और नहीं दिया था मैं पेट यात्री आलू कड़ा करता था लेता मेकिंग कोप्पे का हमारा Media ni, ikat, mana ekstra kat sama cak. Kita ada media ni, ekstra kan nol ni. Fresh milk kopi udah kan nol ni. Ikat apa?
හොඳට මිරිකන්න ඕනේ මිරිකන්න ඕනේ කිරියෙන්න කියනවා මේ විදිහට හොඳට කෝප්පයක් දාගන්න ඕනේ ආලියේ ෆ්‍රෙෂ් මිනිත් කන්න කෝප්පයක් දාගත්තා එපයි එපයි වැඩි වෙන වැඩි වෙන නැත්නම් ඇලෙන්නේ නැහැ ඇලෙන්නේ ඇලෙන්නේ නැහැ මේ විදිහට හොඳට කලවම් කරන්න ඕනේ හොදලා විතරයක් ගන්න ඕනේ මේ විදිහට හොදන්න ඕනේ විතරේ කටු පිටින් දාන්න ඕනේ කටු දානවා පෙන්වන්නේ පස්සේ තමයි කට මේ විදිහට විතරේකුත් දාගන්න ඕනේ ආලියේ Jinggi pari rambut tak kiri tik tak kiri dekat tapalan. Jinggi pari rambut tak kiri tik tak kiri dekat tapalan. Orang dah ini, apa piti mix kan ni okey macam ni. Orang Simon dan Daniel ni piti macam ni. Oh, pada ya. Apa ini tu? Oh, pre main lang dan kita perlu kau tahu. Okay, ni kita dah nampak ni kan? Wow. Isah, setia, jemput, sama sudah. Bagaikan. Ada ya? Ya, bagaikan. Ya, ini kita berapa? Bagaikan. Aduh, berarti disturb kiri ni mas. Ini sepuluh teh hendak dan yang saya mau nama. Ya lu kita sudah jam. Ada sudah kami dah halu lagi lah. Ini dia. Sudah sekarang apa kita anak lu ini kamu sudah sekarang. Kurang ting api. Spicy kollo macam ni. Spicy kollo. Jadi jadi ting. Oh, pada kulit dia tu lah. Ini dia hendak dan. Lulu teh hendak dan apa kita api. Kami hikar mau lulu jam apa betul hikar jam. Api mulai mac chicken ni kami. Kalau dan yang ni ada halu lagi. Lulu teh hendak jam. Baking powder. Teh hendak. Sendak ni mesti macam ni sendak, tau kan ni? Kalau tak ada ni dia tu, kita harus mesti sekarang mana? Ini semua nanti lagi tu. Mili soda ni dia buat apa ni? Kita juga dah ni. Muda ada mili soda dek apa? Ada chicken nanti ada purut dek muda ni mili soda nanti ada mili soda ni dia tu. Fish chicken tiga, payah tiga tak tadi ni. Ani ini dia tu, honda tu. Samaan yang payah dekak kita tu, unah macam apa? Kita potak bad dek aku na bad awak kawa vesak vesa. Hina gaya hawa, eva gaya eva luna, hina potda nawat tanuna, et fridge gaya dal dibbe, hina payah dega kene, payah turak kene, payah hatrak hari, beri pura dana taral tawai macam supir rasa ini nak. Nyalu sayi mana tu, patu kerana kau mangi ni mori eva gaya lagi ni puru urut. Bayem bayem. Beli kerat kene tadi ba, meke tawad ya tiennok iya nna, tel beri emar rat kene me eva kerana payah alu muka tu me. Honda itu gudak pelah badin none, madagin ni, macam madagin ni, thamai wede keran none. Pernah apa chicken tik ginawa macam me marinate kalla. Anak dapur, oke thamai orang kena dapur, orang mangkay. Angin mande me kerana wede, honda me ada di ni. Ada si itu lagi ni bo. Dah honda itu minna me ke. Ada lagi cak me me. Minna me ini jero honda itu me api piti dah utuh me ini jero gagan none. Honda itu mande chicken kaya lalal ni pak piti orang ini jero kau semua lalal. Honda itu me semua gagan none. Poti dewal dia tiri ni, honda itu balangin ni dewal si. Jawab apa sih? Minum air putih ada. Untuk orang kasar, nona beri pura piti dikar. Jangan. Tapi air potong gagal nona. Pandi dengan itu mang kini di putih ramu kerana nona. Mesti. Marah dia. Kati nongin panas kat sini tapi. Marah dia ni. Mereka kahana bolu itu. Baik ni. Dengi umur mulu bahinnya. Ini apa sih? Kasar bang, kasar bang. Adi adi. Ada mih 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 kasar. Ada baris agak. Jadi untuk orang minum air putih ada. Mereka api untuk orang gagal nona. Anjay. Hari. Tiru aja, hari ni. Jadi pasal, untuk ramai ini tiru biar la. Biar la. Ait, macam. Ait. Nah, kata. Niki dahan nol. Kau dua kali macam tawaran nol. Tawaran. Enak. Untuk ramai ini untuk ramai gagal nol. Untuk ramai atuh dalam keran nol ni. Demi untuk ramai atuh dalam tini macam. Tapi pasal ait, macam. Jackson ni kelas kali tini ni. Ait, macam pitu daya tu macam untuk ramai ini dia tu. Pitu tikar. Ini ramai ini dia tu. Piti baling nol la. Di atas ini tu ramai tu pin. Ikat lagi ramai tu. Untuk ramai ait, ramai ke. Gasa bangga, mana? Jadi, ini jadi gasa no. Karena kita dewan ada pilihan di KFC chicken no game, tiada. Maybe dia ada pilihan di last cent KFC chicken no game, mana yang piti dewan tu mungkin lebih tiada. Ini tu, mana maybe dia penting dah, mana? Oh, ada ke dah? Ada ke tamar rasa ni kawan tiada alu. Ini kerja tak? Dah itu, ini fast ke kerana dia slow. Apa ni slow ke pilihan? No, jadi mana chicken keling alam ni pak? Piti galam ini, piti ini mana sampai alam no ni. Jadi, apa chicken ni ke dah ni ane alu. Betul, atin dah anu ni, ada ni ekkena. Parak puna, anu ini dia ada dengan apa? Ni kena tu. Chicken ni kan anu ini dia, beti ni kan kita tienno ni. Parik semua ni dah anu. Anu ini dia. Ini pura balangan dekat ini la de. Oh, beri ni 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 ni. Dah itu mami. Ada yang kau ini apa?
Isudiyako? Ya makan me dapan dapan. Bare bapam bapam wage ne. Eh, den to me. Wow, yaluwi. Bapam ba. Wala pire edi. KFC chicken wage wenawa yaluwi. Da gannama. Eka nam mage kaya. Mage ka, mage ka. Eka mage ka yapo. Beka ne. Mage ka. Oke, berarti ini kapi omi atau kan? Omi aku. Emang resepi yang ada nih darli pe macam gas. Oni mai kira dia ni. Karena lip oni mai kira dia ni darli pasti pula. Bumi teri cuta kita ni. Bumi teri ti ini ni. Bumi teri ni api ada agak special dia macam tu. Kalau ada ni pula cuci, cuci pun ada dan. Dan oni. Mereka. Kalau ada ni oke kalau mereka waktu lah. Mereka beli tiket sama api terkhan nanti ni. Ini kita cikal lagi ni. Wow. Ini dan ni ini. Aku lagi langkeran ni pak. Oh, aku mikir macam ni pak. Hari ini tiang ni. Wah, mudik aku ni tiang. Mee daun ni, entar mee bar part. Mee lagi part mana hari dekat tiang. Nee ni. Mee tapi dem mee. Widyatma nak cuba tu Widyatma nama. Yuria. Hah? Yuria. Yuria. Yuria ni. Yuria. Duria. Durian. Durian junda daun ni. Junda kaya ni mee. Dah mana kata pilih ni dema. Eja Pauli. Pauli Yuria ni. Pauli. Ayna, hari hari tak kau mungkin. Pauli juga, ekanya, saya Pauli tamat dengan pasti nak ingat, eh pasti nak kita juriya mesti kau langgeng nol, ada angguk nol. Itu orang orang hendak lipat pasti. Kau Junu bodak pun, Junu, Junu, Junu bodak pun ada saya. Dan nol ini apa video sebalun nama muda orang kiri tapi ni agak kadu era. Wacan ucapan ni bodak upset lah di ini alu. Tapi dua itu lingkai ni pak. Aduh, apa yang kita tidak semua tuh na. Anda dekat ada apa channel lagi belu hamba umur itu kisi paduan ne umur itu kita ni na KFC an non ne tundas keran tidi pandas keran tidi eva keran non ne de channel lagi belu agila paduan ne umur itu date naas tiun agila date la naas tiun ne ni balan logo kocir deh val litruin lo then bumi tu lo ne umur itu cuma kau cikal lah dia kada agan aku eva ke deh val kodak keran aku lo deh wah hitan deh me balan ne me video ke balan wah kasun kila hitan deh kasun wah amal lenat pulua khamal lenat pulua surin ravi lenat pulua Kasun, wah wah wah. Chamin deh, mana pulua? Balandi. Bukasun ni me, wah kasun. Hari deh, deh wahai honda me alu, tama. Randi kau mana pulua? Wahai honda me alu, tama apu. Hari deh, deng wahai ata, bumi deh lor na. Hari deh, wahai ata apu ke cuka ni be? Cuka ni me mana? Durian gan ni be. Muka deh, itu korang me dah ni hari deh, ni meke, atas mana pauli durian. Ini tu orang ni deh, abis meke bandian ni alu. Kita mengira di ini. Mengira ikan bab. Wow. Ini sudah telur pak. Sudah telur anda ni alu. Ada basil berapa ni? Wow, tipu basil. Tipu ni ada. Wow, apa KFC? Apa ni orang kiri kulit ni ada? Kiri kulit ada mana? Kiri kulit ada. Apa? Mana? Mabula apa KFC ni? Mee ni pak. KFC. Pulau-pulau tu yang ada orang dah ni. Jati ke kole? Jati ke kole? Kehel kole? Kehel kole? Yee kehel kole? Ini mesti dengan mana? Apa dia? Saya nak. Ini indah ini kan? Asyik sih kasih kasih. Ini kan baru, ini kan baru kali no. Makan ni pak? Ah, mana ni? Ane video tu sini tu, bapa lagi dan noni alu, tengah mau ribet ni. Adi mak jati ke kole? Ini dia. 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 Ini dia.
අද දැම්මොත් දිගු දැස කැල්ම ඔබගේ ඉතින් ගැලක් ගේනවද හැදි බලක් දෙන්නද හෝරය මේ මෙච්චර මේ සුන්දර මේ ඔබ කොයිම ලස්සන ඔබ දැන් පොඩි ලල්ලයක් කවන්නේ පොඩි ලල්ලයක් කියලා දින ඉතින් මේ මගේ තිතිකුල නෑ මේ මීකර විසිට් කරේ ඔන්න කරකක් දාන්න යන්නේ අවුලක් නේ මෙබල ඔබ පොඩි කැලිකුල නේ ලොකු උක කැලිකුල නේ I'm so lonely, broke lonely, vare kare, inga pongare. Tamil le mega, English. I'm so lonely, broke lonely. Tamil song hai na, na English Tamil le mega, Tamil. Inga re na, re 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 na. I'm so lonely, broken angel. I'm going to go to the KFC chicken. Wow, yalwe. Drumstick dekama.
Aduh awang kau mah kipsi dah ino macam? Kipsi dah ino mulai. Super je. Nak kau tengok beli dia? Potter ay ba? Dumia no? Super. Jadi na, tapi tetek kemacan dia. Mula dah asal ni KFC chicken kan? Dia api wagi mana? Lebar lagi kan? Nya berani mula dah. Eh inda? Mula dah puluam macam. Api wagi ni dia dah agan. Sos dia gala. Cai mana sos mana kali? Malai. Mama kyu dah deval? Eh, biji ramu dah la. Hadal balan na. Boru ada, bila boru gigi ane, ogi ane genar ada. Mungkin mah hadal balan aku. Eh, rai na digi la. Orang ni nang api. KFC chicken resipi ada toki macam. Mana tawai kaya la. Api kita orang bedil ramu digi la mi. Mi chicken ni mah hantar ramu bedil digi ni agi. Hantar sos dah kat. Mar bola saya. Muka depan sos nahi kaki, nama kat dekaran ni. Nee? Sos nahi kaki. Tiada. Modik kau kan? Marai. Orang kau mana? Hai naya alwe. Maru kata agal ada naya. Tiada api meh dia. Tiada. Meh dia mau kano ni mai saya mungkin. Bicara nak meh dia mau kadi. Kadi. Besos kan tu bay. Kemana tu benda dah? Hey, mana ni kan banting? Perlahan-lahan dia mau rubah. Supiri. Supiri crispy dia dah mana? Dah mana penuh memang penuh. Penuh minut kisah ulan ni, rasa macam ni bagai mai. Mama kiuwa bi dia dah ready kerana. Baru sarat tiga ni kene nenek ada. Jadi tapi milih sih. Dah mana supiri sarat kekar ni KFC itu ready. Hagi amu tu rasa tiga macam. Lebih dia tapi dah pukir milih spotak ready in dan. Ini bagai kerana ogol sarat kan nasanya. Ini dia kerana ni alwi. Aina supiri ya. Kau mari ini. Orang ini api KFC chicken ni ada dua itu alwi. Ena. Ulang ke video ke anu barang apa pizza resipi apa kene. Dikira mas setelah ini tiap lagi super resipi, nama ini walat asal resipi tiap orang komen terdahn, komen tanu tama beri kerana ni barang hilang kerana pizza resipi ada bodi, mana? Jaya Eva, makar setoran yalu ni, Jaya Eva. Naya ini sosu kaya ke nih? Naya sama. Dua ambil ada. Adre. Kaya kaden? Ena, bye bye, makar setoran yalu ni, hilang kerana super resipi lagi, setemu, Jaya Eva.